Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nak buka mask ni, tetapi sekejap. Kenapa saya pakai mask ini? Kerana seluruh rakyat Malaysia, 32.7 juta rakyat Malaysia. Dan saya yakin berita keputusan hari ini, seluruh dunia telah mengetahui bahawa insan yang bernama Tun Dr Mahathir bin Mohamad tidak fitnah ataupun kes yang melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak bukanlah mainan politik. Apa pun ramai di luar sana happy. Happy sangat-sangat dengan keputusan mahkamah rayuan pada malam eh, pada pagi tadi. Ada yang mengatakan rule of law hmm. kembali. Ada yang katakan ini adalah kemenangan rakyat. Muka dimah saya pada hari ini hanya satu. Dua kosong. Maksudnya dua kosong itu kemenangan pertama rakyat Malaysia di Mahkamah Tinggi. Betul. Keduanya di Mahkamah Rayuan pagi tadi. Jadi saya nak Haji mulakan muka ringkas. Iaitu, adakah ini kemenangan rakyat Ataupun sebaliknya Silakan Haji Baik, terima kasih Saudara Fadli Dan terima kasih meminjam terus mikrofon pada hari ini <coughs> Sebab minggu sudah dikatakan suara manja <coughs> sangat Minggu sudah, dua hari lepas Ya <coughs> ha, baik, baik Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada kesemua para penonton Inspirasi Kumpah Dan uh, Secara khusus untuk mukadimah perbincangan pada malam ini dan menjawab soalan awalan saudara Fadli. Saya percayalah isu berkaitan dengan kemenangan rakyat ini bersangkut paut secara terus dengan keadaan bahawa jika betul berlakunya salah guna kuasa dan kehilangan dana oleh para pemimpin politik mm -hmm. yang diberi tanggungjawab dan amanah untuk mentadbir urus negara maka keputusan mahkamah rayuan ini hendaklah dianggap sebagai suatu kemenangan sebab ia ni mengesahkan bahawa perkara yang jahat, selewing dan berbentuk jenayah telah pun disahkan akan diambil tindakan oleh pihak cabang ketiga negara iaitu kehakiman. Di situlah maka perlu kita imbangkan dengan konsep kedaulatan undang-undang yang dilakukan tanpa gementar siapa sahaja yang menjadi pihak yang diambil tindakan sebelum daripada ini saudara Fadli mm -hmm. banyak kita dengar rungutan orang yang mengatakan bila ada perubahan kerajaan mm -hmm. bila dijatuhkan uh, pakatan harapan dinaik dinaiknya Muhyiddin Yassin mm -hmm. dan kemudian Muhyiddin Yassin pula jatuh dan naiknya Ismail Sabri maka ramai mengatakan keputusan mahkamah boleh dipersoalkan. Mm -mm. Saya harap orang-orang yang selalu ingin tohmahkan mahkamah, yang selalu menampilkan apa nama ni fitnah dan uh, prasangka kepada sistem keadilan, mungkin pada hari ini perlu mengambil kasut, letak sos cili, sos tomato dan makanlah kasut itu. Ya. Sebab itulah perangai kita ni Cukup cepat lompat mm -mm. cukup cepat melayan apa nama ni perkara-perkara yang yang boleh dan sebenarnya adalah penghinaan mahkamah mm -mm. dengan mempersendakan sistem keadilan. Kita tak faham. Mm -mm. Mahkamah ni bila buat keputusan, dia cuma boleh memberi jawapan melalui alasan penghakiman. Mm -mm. Yang ini kita akan, kita akan sentuh nanti. Ha. Ini pun ringkasannya Saudara mm -mm. Qadri. 54 muka surat ringkasan mm -mm. dipahamkan berjumlah 200 lebih muka surat, jumlah mm -mm. betul belum dilaporkan oleh media, mm -mm. belum diedarkan lagi. Tapi ini saja yang hakim boleh cakap melalui sini. Mm -mm. Kalau orang nak tohmahkan benda ni, mm -mm. maka hakim tidak boleh keluar macam perbincangan mm -mm. pada hari ini untuk mengatakan kenapa dia bagi alasan-alasan tersebut. Mm -mm. Tapi di atas konsep inilah ramai mengambil kesempatan mm -mm. untuk menghentam, mempersoalkan dan memfitnah mahkamah. Mm -mm. Tak kisah dalam kes mana sekalipun apatah lagi kes melibatkan profil setertinggi seperti bekas Perdana Menteri. So dari sudut itu saya setuju. Saya cukup setuju bahawa ini adalah kemenangan kedaulatan undang-undang untuk menghilangkan prasangka buruk yang tak kena pada tempatnya yang sering dilemparkan oleh orang-orang di luar. Ya, terutamanya mereka yang taksub kepada politik sama ada di penjuru ini ataupun penjuru sana. Hmm. Ya. Itu saya percaya adalah rumusan awalan kepada muka timahnya. Ya. Okey, apa pun saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh follower setia awal-awal lagi yang telah memberi salam kepada kita daripada Zulkarnain Muhammad. Saya sebut yang mana terlintas di sini saja Lina Ganu, Raina Azlina Syekin Tajudin, Gafar Kopi Man, Apai, wow, Muhammad Noor. Yusman Idrus dan melontarkan Wan Su Muhammad Asma Wingga Saya mohon ampun dan maaf lagi sekali Anda mungkin melihat saya pegang handphone Kerana apa? Kerana saya ingin Soalan-soalan anda saya dapat baca di sini Kerana kami bukan buat live Melalui stream yet Yang mana mudah kerja saya Saya main tekan saja Setiap soalan anda akan keluar di skrin Tapi bila fizikal begini agak sukar untuk saya dan saya terpaksa memegang handphone supaya soalan-soalan anda saya tidak ketinggalan dan apapun selain daripada semua apa nama-nama yang saya tak sempat sebut ada lah tuan Tun Mikael, Jeffrey Matnor dan lain-lain lagi. Terima kasih, terima kasih dan terima kasih di atas sokongan padu anda kepada kami. Hari ini kenapa saya pakai perkataan soalan saya saya mulakan dengan mukadimah kemenangan rakyat. Kerana saya dan juga anda semua di luar sana bukannya mahir ataupun di dalam bidang guaman. Kerana keputusan mahkamah ya kita nampak baca very straightforward aje. Betul. Very straightforward tetapi kadang-kadang kita terlepas beberapa sudut pandang di dalam keputusan itu. Terima kasih kecik oh kecik, Iskandar alias Baik. Nini Asraf Khan, Cendrawasih Lee. Okey, kita teruskan kepada soalan hari ini. Hmm. Panas sebenarnya suhu. Baik. Kerana apa? Apa? Sebelum saya nak pergi ke lain-lain, saya nak lagi juga. Saya Muka gerimah kedua ke? Muka gerimah kedua, <laughs> apa? saya mau teringat. Baik. Baik, boleh. Boleh je, eh. Muka gerimah kedua saya daripada hukuman yang dijatuhkan oleh mahkamah tinggi. Ya. 12 tahun 200, 210 juta. Mulai dari situ saya sebut apa Najib Razak penjenayah. Hmm. Adakah dia termaktub sampai ke hari ini ataupun sehingga mahkamah kesatuan? Kalau boleh Haji jawab ya atau tidak saja. Kemudian Haji kupaskan dalam soalan-soalan kemudian. Ya. Untuk tahap ini dalam menjawab mukadimah soalan kedua ni Secara ringkas Selepas keputusan Mahkamah Rayuan pagi tadi Secara tepat 11.17 minit pagi Jawapannya adalah tidak Selesa untuk kita rakyat mengatakan Dia adalah pesalah ataupun penjenayah Kita huraikan nanti Betul Jadi anda dah tahu kenapa panas saya kata tadi Okey Itulah saya bagi muka dima Saya nak Tuan Haji kupas Haji dah jawab Pada dasarnya tidak selesa tidak, tidak sel selamat tidak selamat untuk kita panggil Najib Razak sebagai penjenayah sekarang. Kenapa? Nanti tuan Haji akan kupas lebih dalam. Right. Okey tuan Haji. Yeah. Semalam berlaku 7 hari bulan 12, hmm. permohonan Najib Razak apa tentang untuk penampilan, penampilan keterangan baru. Keterangan baru hmm. ditolak oleh Mahkamah Rayuan. Apa kaitan sebenarnya? Dengan permohonan tersebut 7 bulan 12 Dan dibawa kepada keputusannya pada hari ini Silakan ya, Haji ya, ya, ya. supaya sana lebih mudah faham Untuk sebelum selepas ini Haji nak, ya. nak kupas Silakan Haji Soalan yang cukup bagus Sebab hmm. perkara ini telah menghantui rakyat Sejak hampir seminggu yang lalu 29 November dilaporkan ada permohonan difailkan Oleh pasukan peguam Najib Razak Untuk tampilkan keterangan baru di ramai rakyat yang lompat dari kursi mengatakan Adakah ini satu percubaan Najib Razak untuk lengah-lengahkan keputusan mm -mm. Ada pula yang tanya Macam mana nak tampilkan sekarang sedangkan bicara dekat 70 lebih hari mm -mm. Dicampur pendakwaan dan pembelaan Rayuan pun 15 hari So, soalan ini cukup bagus sebab rakyat perlu faham Pertama sekali untuk menjawab soalan tu. Kita perlu faham bahawa dalam sistem kedaulatan undang-undang ianya hak setiap PH mm -hmm. untuk menampilkan permohonan-permohonan yang perlu mm -hmm. di pada bila-bila masa yang boleh. Mm -hmm. Dan apabila dikatakan kononnya ada keterangan baru, maka hak Najib Razak untuk failkan permohonan. Filekan bermaksud untuk membuat permohonan mm -mm. Tapi sama ada permohonan itu dibenarkan atau tidak Adalah hak pihak pendakwaan untuk membantah mm -mm. Dan hak mahkamah untuk kemudiannya Meneliti alasan dan bantahan Dan membuat keputusan Jadi semua pihak ada hak mm -mm. Dalam sistem keadilan Najib, hak buat permohonan Pendakwaan untuk bantah dan mahkamah hak buat keputusan. Mm -hmm. So, apa yang berlaku pada tujuh hari bulan adalah hari itu ditetapkan, yakni semalam lah, mm -hmm. ditetapkan untuk pendengaran permohonan keterangan baru. Dengan ringkas, apa yang dipohon oleh Najib pada masa itu mm -hmm. adalah terdapat beberapa uh, perkara yang berlaku yang tidak berlaku semasa perbicaraan mahkamah tinggi. Mm -hmm. Dan tidak berlaku semasa pendengaran rayuan. Hmm. Tetapi apabila rayuan ditangguhkan untuk keputusan... Dalam tempoh itu, sebelum keputusan diberi pada hari ini... Perkara-perkara ini berlaku yang mekononnya menampilkan keterangan baru. Hmm. Yang wajar untuk mahkamah rayuan tengok dulu sebelum buat keputusan dalam bahasa mudah. Hmm. So itulah bentuk permohonannya pada hari semalam. Hmm. Dan pada masa yang sama, kita pun tahu... Di pagi semalam ada keadaan di mana peguam... Uh, Najib uh, tidak hadir secara fizikal mm -mm. kerana ada seorang peguam yang terdedah COVID. kepada kovi mm -mm. dan yang lain kontak rapat begitu juga Najib dikatakan tidak hadir mm -mm. kerana dia juga kontak rapat dan ada berita-berita yang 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 pelik tapi boleh berlaku di mana penjamin hadir lewat dan kemudian mm -mm. memaklumkan jawapan-jawapan yang yang yang, yang, me, yang mengejutkan beberapa pihak seperti yang Arif Hakim dengan betul mengatakan Ini bukan kedai kopi mm -mm. Ini adalah mahkamah dan sebagainya So mm -mm. itu perkara yang berlaku semalam mm -mm. Akhirnya setelah mahkamah dengar mm -mm. tau Nampak tak walaupun mahkamah uh, Agak betul dalam marah mm -mm. Kerana mahkamah dilayan seperti Kedai kopi mm -mm. Tapi mahkamah tidak mengambil emosi mm -mm. Dalam keputusan Mahkamah masih menangguhkan Untuk mendengar secara streaming hmm -mm pada jam 12.30 dan telah membenarkan pihak menghujah dan kemudian mahkamah buat keputusan bahawa dalam pandangan mahkamah apa yang dikatakan keterangan baru iaitu keterangannya ada tiga satu pada 19 November SPRM membuat kenyataan mengatakan ada wang yang diperolehi hasil daripada Singapura yang melibatkan sejumlah lebih kurang 68 juta ringgit yang kononnya di hantar atau dipulangkan oleh keluarga Zeti mm -hmm. kepada pihak berkuasa Singapura yang dipulangkan kepada Malaysia. Malaysia. Jadi isu yang dibangkitkan adalah kononnya Najib Razak pernah Mm -hmm. bagi tahu Zeti semasa jadi gabenda mm -hmm. kalau ada mana-mana transaksi dalam akaun peribadi saya mm -hmm. sila maklumkan jika tak teratur mm -hmm. so dia kata ada kemungkinan Zeti tak maklumkan sebab mm -hmm. Zeti ada kaitan dengan Jolo mm -hmm. iaitu syarikat yang telah membayar Jolo apa jumlah tersebut so itu gesaan ajaib mm -hmm. dan pada 21 hari bulan uh, November yang sama 2 hari lepas tu Wan Junaidi Menteri Perundangan Ayah pun Juneda ha. bukan belum <laughs> lagi masa tu. Belum lagi. Uh, dia telah kononnya di parlimen mengatakan bahawa pihak polis telah pun mula menyiasat. Mm -mm. Uh, keluarga Zeti pada tahun 2019. Hmm. -mm. Jadi menurut Najib kalau sudah menyiasat kenapakah pihak pendakwaan tidak maklumkan dia masa bicara mm -mm. tinggi. Masa bicara mahkamah tinggi maupun sebelum rayuan. Mm -mm. Itu kesalahan Najib. Hmm. -mm. Dan yang ketiganya pada 24 November pula yang mm -hmm. baru lalu Tommy Thomas sebagai peguam negara pada ketika itu yang menuduh Najib mm -hmm. pada 24 November dikatakan kononnya telah mengaku dia mengetahui mm -hmm. apa nama ni urusan Zeti memfasilitasikan mm -hmm. urusan perniagaan Jolo. Jadi dikatakan kalau dah tahu tanggungjawab penting peguam negara bagi tahu. Mm -hmm. Jadi itu gesaan Najib mm -hmm. Keputusan mahkamah adalah Bahawa tidak ada keperluan Memasukkan keterangan itu mm -hmm. Kerana dia tidak memberi kesan Kepada pertuduhan-pertuduhan yang, mm -hmm. yang dihadapi oleh Najib mm -hmm. Kenapa dia tidak memberi kesan Kita akan kupas kemudian mm -hmm. Apabila kita kupas berkaitan dengan keputusan Jadi pokoknya di sinilah Yang rakyat perlu faham uh, Jangan kita mengatakan Bahawa Najib ...sengaja nak melengahkan keputusan. Mm -hmm. Kerana itu hak dia buat permohonan. Mm -hmm. Tapi yang penting, kedaulatan undang-undang telah terpelihara... Mm -hmm. ...apabila mahkamah telah membuat keputusan untuk... ...tidak membenarkan permohonan dan meneruskan... ...dengan penganugerahan keputusan pada pagi tadi. Mm -hmm. Jadi itu yang rakyat kena faham. Mm -hmm. Dan yang keduanya, hak ni sebenarnya adalah hak untuk semua pihak. Mm -hmm. Saya telah beberapa kali mem memberitahu dalam siri-siri mm -hmm. lain. Saya sendiri sebagai seorang peguam mm -hmm. uh, biasa yang mengendalikan kes-kes jenayah dan peguam-peguam lain pernah membuat pelbagai permohonan tampilkan keterangan baru di mahkamah. Mm -hmm. Jadi itu bukan suatu isu yang yang boleh dianggap sebagai percubaan mm -hmm. ya. Percubaan melengah-lengahkan keadaan. Jadi itulah yang berlaku pada 7 Disember dan semalam dan 8 hari ini. Simpan yeah. dulu kepada anda di luar sana. Jangan seronok lagi walaupun daripada pagi sampai bawa ke dalam siaran langsung ini termasuk di page Inspirasi Mazeh. Begitu seronok Begitu gembira kerana ada perkara yang mungkin tidak menggembirakan saya dan juga anda semua. Belum terlambat. Share ke platform media sosial anda semua kerana kupasan yang lebih dalam. Saya nak menyelam. Kalau MH370 katanya dah jumpa 4000 meter di dalam jadi saya pun nak menyelam tapi bukan 4000 meter di cukup di sebelah barat daya Perth ya. Perth Australia. Terima kasih kepada anda semua. Wow, bertalu-talu komen-komen di sini. Okey, saya nak mula 3 2 1 nak menyelam lebih dalam ah. supaya anda semua faham. Saya faham dan seluruh rakyat Malaysia faham apa yang berlaku pagi tadi. Okey Haji. Ha, ah. kalau awak nak selam, saya nak timbul pula lah. Tuan <laughs> Haji timbul saya selam dulu macam mana saya nak tanya soalan. Sama-sama timbul. <laughs> Baik teruskan minta maaf. Okey, kaitan semalam dan hari ini Tuan Haji telah jelaskan Baik. supaya kita tak tertinggal satu pun. Jadi saya nak mudah soalannya nampak macam senang ya soalan saya. Apa sebenarnya perkara hmm. penting dalam keputusan rayuan pagi tadi. Silakan Tuan Haji. Yeah. Ramai yeah. di luar sana yang sedang menanti nak dengar. Baik, sebenarnya pada dasarnya keputusan pagi tadi adalah keputusan selepas rayuan Najib Razak terhadap sabitan dan hukuman oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang bertarikh 28 Julai 2020. Mm -mm. Di mana kita semua tahu pada masa itu didapati bersalah tiga kategori jenayah, mm -mm. tujuh pertuduhan semuanya. Hukuman secara keseluruhannya adalah 12 tahun penjara dan 210 juta ringgit Malaysia. So itu keputusan yang dirayu dan pada pagi tadi mahkamah telah membuat keputusan berkaitan rayuan Najib. Ini rayuan pertama, tahap pertama, bukan tahap terakhir. Mm -mm. Di mana kita akan uraikan sebentar mm -mm. lagi bila perlu. Ada lagi satu tahap iaitu Mahkamah Persekutuan. Jadi pagi tadi adalah melibatkan keputusan di tahap rayuan pertama mm -hmm. dan tahap kedua pengadilan jenayah iaitu Mahkamah Rayuan. Mm -hmm. Okey. keputusan yang dibuat adalah pertamanya sebelum kita pergi kepada keputusan saya nak nyatakan untuk mudah rakyat faham. Mm -hmm. Kita akan kupas keputusan ini daripada tiga sudut. Okay. Ya, tiga sudut. Yang pertama, keputusan asasnya. Apa mm -hmm. keputusan asasnya? Kemudian, kita akan kupas dari sudut keputusan sampingan mm -hmm. yang sama penting. Yang mungkin ramai tidak dapat lihat. Yang mungkin telah menimbulkan, menaikkan darah saudara Fadli selepas <laughs> minum petang tadi. Ya? Baik, yang pertamanya, keputusan overall keseluruhannya adalah bahawa hakim mahkamah tinggi betul dan tepat. Mahkamah rayuan 3-3 hakim ni bukan 2-0 je. Ya. Ada setengah akan tafsirkan 4-0. 4-0 kan. Sebab 3 orang hakim di mahkamah rayuan mendengar, mm -mm. yang Arif Karim Jalil, yang Arif ha Nur, apa nama ni Hasanah Mahad, yang Arif Wazir Alam Maidin Mira. Jadi 4 3-3 ni campur mahkamah tinggi sekarang ni bersama fikiran mm -mm. bahawa memang Najib bersalah dari segi faktanya hmm. rentetan peristiwa nya dan perundangan yang terpakai kepada ketujuh-tujuh tertuduhan tersebut hmm. dan yang Arif Hakim betul dan tepat dalam hukuman yang dikenakan juga hmm. jadi itulah keputusan utama dalam kes tersebut hmm. dan sekarang ini apabila keputusan itu telah keluar maka dari segi sistem perundangan Najib Razak mempunyai hak ...untuk merayu ke mahkamah persekutuan. Okay. Walhal pada sebelah tengah hari tadi... ...dalam satu sidang media... Uh, ...telah pun disahkan oleh peguam Najib Razak... ...apabila ditanya oleh para pemberita. Mm -hmm. Dia telah sahkan bahawa... ...notis rayuan ke mahkamah persekutuan... ...telah difailkan... ...dalam jam lebih kurang satu tengah hari tadi. Mm -hmm. Jadi rayuan telah difailkan. So itu pun kita kena... ...walaupun mungkin ramai rakyat seperti yang dikatakan... ...mungkin gembira... Mm -hmm melihat ada proses kedaulatan undang-undang yang telah berlalu, telah pun di, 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 dilaksanakan oleh Mahkamah Rayaan, kena sabar menanti keputusan Mahkamah terakhir, mm -hmm. iaitu Mahkamah Persekutuan. Mm -hmm. Yang pada biasanya, Saudara mm -hmm. Fadli, ya akan mengambil masa tempoh lebih kurang 6 hingga 9 bulan. Puratanya. Mm -hmm. Seperti kalau kita compare Mahkamah Rayaan, keputusan Mahkamah Tinggi 29 28 Julai 2020. Sebenarnya rayuan telah tamat di Mahkamah Rayuan pada 18 Mei iaitu dalam tempoh tak sampai 10 bulan dah tamat. Walaupun dengan PKP-PKP yang telah melengahkan perbicaraan. Jadi kalau kita tolak isu PKP dan COVID-19 yang kita harap tak berulang balik, besar kemungkinan kes mahkamah persekutuan ni... boleh diselesaikan dalam tempoh... 6 hingga 9 bulan. Okay. Apatah lagi sebab keduanya... Ya, saya perlu sentuh benda mm -hmm. ni untuk rakyat faham... berapa lama tempoh. Mm -hmm. kan. Di mahkamah rayuan... rekod rayuan yang 112 julat tu... Mm -hmm. 12 jilid tu... perlu disediakan oleh pihak pendaftaran mahkamah tinggi. Mm -hmm. Tapi sekarang sudah berada di mahkamah rayuan. Mm -hmm. Jadi untuk mahkamah persekutuan... jilid ini boleh dihantar... Mm -hmm. ke mahkamah persekutuan... tanpa perlu disediakan lagi sekali mm -mm. cuma perlu difotokopi dan di mm -mm. di di bind untuk dihantar kepada panel hakim mm -mm. dan cuma perlu menambah nombor satu hujahan bertulis kedua-dua pihak mm -mm. nombor dua nota nota prosiding yang perbicaraan 15 hari mm -mm. yang berlaku di mahkamah rayuan mm -mm. tu dan yang ketiga alasan penghakiman yang telah disediakan oleh hakim mahkamah mm -mm. rayuan jadi tambah tiga perkara ini saja lagi mm -mm. boleh disediakan dalam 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 masa yang agak memadai dan munasabah. Mm -hmm. Jadi itulah saya percaya mungkin tak, tanpa apa-apa arah melintang yang lain kita berkesempatan untuk mendapat keputusan Mahkamah Persekutuan dalam lingkungan bulan Jun, Julai tahun 2020. Insya-Allah. Insya-Allah dengan izin Allah. Okey Haji. Ya. Haji dah bagi penerangan lagi. Sekarang dari sudut keputusan. Ya. Saya nak bawa Haji dalam lagi, turun lagi 100 meter. Ya. Tadi 50 meter kita turun lagi 100 meter ha. dari sudut ni nak, perintah ni nak pergi ke MH 307 eh. Ah ha, itulah saya ha. sudah pakai MH <laughs> 370. Pasal kita 370. Ha. Jadi saya nak dalam sikit 100 meter dalam lagi dari sudut perintah lanjut mahkamah dalam hmm. gantung hukuman dulu. Ya. Yeah. Apa maksud tu Haji? Baik, apa yang berlaku sebenarnya tadi pagi adalah hmm. selepas mahkamah membaca keputusan dan memerintahkan bahawa Najib Razak memang bersalah mm. dan hukuman pun dikekalkan hukuman mahkamah tinggi dikekalkan mm. kemudian seperti biasanya dalam mana-mana prosiding jenayah peguam bela mm -mm. Najib dan peguam bela orang yang dapati bersalah mm. akan bangun memohon untuk penggantungan okay. perintah mm -mm. mahkamah rayuan sehingga keputusan mahkamah persekutuan jadi di sini ni ada dua bahagian Pertama permohonan untuk penggantungan hukuman mm -mm. Now hukuman ini ada dua bentuk mm -mm. Penjara dan juga denda okay. Kita dah pernah bincang sebelum ini berkaitan dengan persoalan yang ditampilkan Apabila mahkamah tinggi sebelum ini mm -mm. telah menggantung kedua-dua hukuman tersebut mm -mm. Pada masa itu kita juga telah memaklumkan Keadaan biasa perundangan adalah mm -hmm. apabila seorang merayu ke mahkamah lebih tinggi memang penjara akan pada kebiasaannya digantung. Mm -hmm. Itu tidak menjadi isu. Okay. Cuma jaminan dinaikkan. Mm -hmm. Kalau dulu di mahkamah tinggi 1 juta, kemudian lepas sabitan naikkan jadi 2 juta. Mm -hmm. So itu adalah perkara yang biasa. Biasa. Dan kita juga telah bincang menggantung denda tu menjadi isu di mahkamah tinggi. Mm -hmm. Di mana kita telah menyatakan kebiasaannya denda tidak digantung. Mm -hmm tapi memandangkan kes ini melibatkan denda 210 juta ringgit Malaysia ya. maka secara munasabahnya dianggap mana-mana rakyat Malaysia tidak akan mempunyai wang sebanyak itu di rumah ya. untuk dibawa terus ke mahkamah dibayar pada hari yang sama jadi selogiknya syarat boleh dikenakan untuk bayaran ansuran mm -hmm. ha, seperti contohnya satu juta ringgit setiap bulan atau sebagainya mm -hmm. mengikut penentuan mahkamah yang tidak dilakukan di mahkamah, mahkamah tinggi, tinggi pada masa itu mm -hmm. dan jika sebab dia tidak boleh bayar ansuran maka syarat tambahan bahawa tempat yang dia men menginap tu dianggap ha, dianggap sebagai penjara sebab dia tak dapat bayar dan dia tak masuk penjara jadi dianggap sebagai penjara di Maksudnya, mana rumah dia tu ah dia, dia lah pavilion ke Langgak duta ke mana yang diistiar sebagai mm -mm. rumah yang dia nak menginap itu hendaklah dianggap sebagai penjara daripada pukul 7 malam contohnya mm -mm. sampai 7 pagi dia tak boleh keluar mm -mm. itu yang kita telah bincang sebelum ini mm -mm. tapi pada hari ini Mahkamah telah juga memberi pengantungan kepada hukuman denda mm -mm. bersama dengan penjara. Hmm. -mm. Persoalannya, adakah pihak pendakwa raya telah sekali lagi menampilkan bantahan ataupun tidak mm -mm. berkaitan dengan apa nama ni penggantungan denda tu? Mm -mm. Kita tidak dapat pastikan melalui laporan media. Okey. Tapi seandainya tidak ditampilkan bantahan terhadap penggantungan denda, maka boleh kita persoalkan dan pejabat peguam negara wajib memberi penjelasan perkara ini adakah uh, peguam apa uh, ketua pendakwa raya yang dilantik iaitu W Sidambaram mm -mm. telah membangkitkan bantahan berkaitan perkara ini mm -mm. dan kalaulah telah dibangkitkan bantahan maka terserah kepada alasan penghakiman yang akan diberikan mm -mm. oleh mahkamah rayuan kenapa perkara itu diberikan tapi mm -mm. itu isu utama mm -mm. sebab itulah Najib tidak perlu masuk penjara Walaupun dia kalah di mahkamah rayuan pada pagi tadi Sebab itu Najib boleh pergi ke pavilion Ataupun langgak duta Ataupun tanjung Ataupun mak mandin Mana-mana dia nak duduk Sebab apa? Sebab selama ini Dan sehingga sekarang Tidak ada perintah uh, untuk meletakkan syarat Berkaitan pembebasan daripada mahkamah mm. Itu adalah isu yang rakyat kena faham mm. Sebab saya percaya ramai akan tanya lagi dalam seminggu dua mm. Bila berlaku PRN Sarawak contohnya mm. Kalau tiba-tiba Najib terbang ke Sarawak mm. Orang kata kenapa dia datang sini? Mm. Mahkamah rayuan telah tolak rayuan dia mm. Sebab dia ada pengantungan Penjara dan pengantungan denda tanpa syarat tambahan. Hmm. So kenapa benda itu berlaku? Itu pejabat peguam negara kena beri penjelasan. Hmm. Ada bantahan dibangkitkan ataupun tidak dan mahkamah akan memberi alasan penghakiman apabila rayuan difailkan. Seperti mana yang kita nyatakan tadi Najib melalui peguamnya mengesahkan rayuan sudah difailkan. Hmm. Jadi alasan penghakiman berkaitan pengantungan akan disediakan. Hmm saya akan sambung balik perkara itu sebentar nanti. Mm, mm. Nah, jadi itulah dia tentang uh, penggantungan hukuman. Okey, anda semua jelas tentang penggantungan hukuman. Kepada semua rakan-rakan Zara Zia, Muhammad Aswang Winge, kecil o oh kecil. Apa nama tadi? Sahabat saya Rohaya Yudin Yakob. Sarawana Kumar, ini yang anda-anda nantikan sekarang ini Soalan saya seterusnya, Haji. Saya selam lagi, Haji. Baik. Selam dah. Lagi tak? 200 meter, Haji. Ha. Dan saya pun mula berasa panas. Dan saya yakin anda di luar sana juga panas. Kalau dah selam tu, patut rasa sejuklah sekarang. Tak boleh. Dia tetap panas. Baik. Eh, baik. Aircon pun dah tak berasa. Okey, Haji. Itu tadi dari sudut perintah lanjut mahkamah dalam gantung hukuman. Ya. Ya. Yang kurang enak. Saya tak tahu ya. kurang enak tu tahap berapa. Berapa baik. degree. Saya nak Haji kupas. Yang semua orang nak tahu Dari sudut perintah lanjut mahkamah Gantung sabitan Baik. Gantung hukuman lain ya. Gantung sabitan lain Sama-sama kita dengarkan Silakan Haji ya, Sebenarnya untuk menjawab soalan ini Saya perlu menarik perhatian dan uh, rentetan peristiwa okay. Saya menuruti perkembangan apa yang berlaku di mahkamah rayuan hmm. melalui laporan-laporan media dari masa ke semasa hmm. dan pada masa uh, jam lebih kurang 11.17 minit pagi tadi hmm. saya terbaca laporan Malaysia Kini hmm. dan saya sendiri terkejut hmm. sebab laporan itu mengatakan bahawa mahkamah rayuan yang dibaca penghakiman oleh Yang Arif Abdul Karim Jalil hmm di atas permohonan pihak pendakwa raya telah pun memberikan bukan sahaja pengantungan hukuman mm -mm. termasuk juga pengantungan sabitan mm -mm. saya terkejut mm -mm. sebab selama ini dalam keadaan biasa jarang dan tidak pernah mahkamah berikan pengantungan sabitan melainkan dalam keadaan-keadaan kecemasan ada peruntukan dia mm -mm. Section 311 kanun acara jenayah sebab apa saya terkejut sebab saya pun percaya mahkamah tinggi tidak ada pengantungan sabitan mm -mm. dalam pahaman saya melainkan ada bahagian penghakiman mahkamah tinggi yang telah kita tertinggal mm -mm. saya percaya tidak ada jadi di mahkamah rayuan dengan adanya perintah pengantungan sabitan dalam bahasa mudanya sebelum kita huraikan mm -mm. apa itu sabitan sebenarnya Najib Razak berada dalam keadaan yang lebih selesa Selepas keputusan Mahkamah Rayuan tadi jika dibandingkan dengan keputusan Mahkamah Tinggi lebih selesa. Lebih selesa walaupun dia didapati bersalah. Uh. Walaupun hukuman dikekalkan. Tapi dia lebih selesa sebab sekarang sabitan pun digantung. Kenapa dia selesa? Uh -uh. Now, sabitan ni untuk rakyat faham dalam mana-mana kes jenayah apabila selesai bicara, mahkamah kena buat satu penemuan, satu pendapat Ha, satu keputusan Orang ini bersalah atau tidak Itu mm -mm. keputusan dia Bila keputusan dibuat Selepas itu dia kena buat pula Keputusan lanjut Nak rekodkan sabitan atau tidak mm -mm. Sabitan bermaksud Merekodkan pendapat dia bersalah mm -mm. Dan sabitan ini Memainkan peranan dalam urusan-urusan yang perlu mm -mm. Di bawah perundangan Kalau ada sabitan Contohnya lah kalau ada sabitan orang nak buat permohonan menjadi penjawat awam pun tidak akan dapat. Mm -mm. Kalau you ada sabitan, biasanya syarikat biasa pun kalau dia tahu tidak akan bagi mm -mm. kerja. Ya. Dan perbezaan sabitan dengan pendapat penemuan bersalah ni pun penting. Dalam kes-kes melibatkan kanak-kanak contohnya ataupun juwana, mahkamah akan membuat penemuan salah. Mm -mm. Tapi untuk mahkamah elak hantar kanak-kanak ke penjara. Mahkamah akan tidak rekodkan sabitan dengan mengeluarkan bond jaminan kelakuan baik. Mm. Jadi tidak ada sabitan terhadap kanak-kanak. Mm -mm. Sebab dia tidak mengganggu pembesaran Betul. dia, tidak mengganggu masa depan dia, mm -mm. memberi dia peluang untuk uh, apa namanya berubah uh, dan bertaubat dan berubah mm -mm. ke arah jalan ke arah orang mm -mm. dewasa. Jadi itu beza sabitan dengan penemuan salah. Mm -mm. Nah penting juga sabitan dari sudut perlembagaan satu lagi adalah di bawah perlembagaan apabila seorang didapati bersalah hmm. dan disabit kesalahan serta hukumannya lebih daripada satu tahun penjara hmm. ataupun dua ribu ringgit ataupun kedua-duanya sekali maka orang itu hilang kelayakan menjadi calon pilihan raya. Okay. Alright. Walaupun Mahkamah memberikan dia penggantungan hukuman uh -uh. supaya dia tak masuk penjara uh -uh. macam kita bincang tadi, uh -uh. tapi penggantungan hukuman tidak menghalang atau tidak membenarkan dia menjadi calon uh -uh. kerana ada sabitan, uh -uh. kerana ada peruntukan perlembagaan perkara 48 pasal 5 yang mengatakan uh -huh. bahawa proses rayuan yang dibuat tu tidak mempunyai efek. Kepada kedudukan dia sama ada boleh jadi calon atau tidak mm -hmm. itu dua perkara berbeza. Mm -hmm. Sebab itu kita nak berbincang selepas mm -hmm. keputusan Mahkamah Tinggi bahawa Najib masih seorang ahli Dewan Rakyat sebab dia telah memohon dan mendapat penggantungan hukuman mm -hmm. untuk dia hilang hak. Hukuman tu kalau tidak digantung maka dia hilang hak hilang sebab hak. dah dua tahun dan satu bulan, mm -hmm. dua tahun. Minta maaf satu tahun dan dua ribu ringgit. Jadi bila digantung sebab itulah dia dapat pergi parlimen itu hmm. tak apa itu di bawah perkara 48 fasal 4 tapi kalau PRU diadakan parlimen dibubarkan hmm. dan PRU diadakan maka walaupun dia masih merayu ke mahkamah hmm. persekutuan walaupun hukuman digantung tetapi dia tidak mungkin dapat bertanding disebabkan peruntukan 48 pasal 5 hmm. sebab dia hilang kelayakan hilang. tapi dengan adanya pengantungan sabitan pagi tadi pagi tadi bermaksud dalam bahasa mudahnya rekod yang katakan dia salah digantung oh okey anda dengar betul-betul ya -betul, eh? yang saya kata tak seronok tu so. <laughs> rekod yang mendapati Najib Razak salah hmm? digantung seperti mana hukuman yang patut dilaksanakan pun digantung hmm. yang pendapat salah sabitan pun digantung hmm -mm. ini akan digunakan oleh Najib ha hmm. Apabila dan bila mana Parlimen dibubarkan pada bila-bila masa mulai mm -hmm. sekarang Sehinggalah sebelum Mahkamah Persekutuan dapat dengar rayuan dia Kalau ada pembubaran mm -hmm. Ada PRU15 Najib akan menggunakan Penggantungan sabitan sebagai alasan untuk menjadi calon mm hmm. Nah ini adalah peluang dia untuk gunakan perkara tersebut Disebabkan penggantungan sabitan. Mm -mm. Kalau tiada penggantungan penggantungan sabitan, maka tiada alasan untuk Najib boleh menjadi calon. Kerana penggantungan sabitan itulah bererti saya tak boleh panggil dia penjara. Ah uh, tepat sekali. Tepat sekali. Tepat Tetapi sekali. di sini, Zara Zia. Ha. Zara Zia, dia tanya, Tuan Hanif, yeah. ada kemungkinan tak Malaysia kini salah lapor okay. state of conviction tu? Sebab dekat berita lain tak ada. Baik. Mm -mm. Satu soalan yang bagus sebab pada masa yang sama bila saya terbaca laporan tersebut, mm -mm. saya telah membuat satu video yang telah saya tularkan dalam Facebook saya mm -mm. bertanyakan perkara itu. Mm -mm. Jika ada... Maka itu menimbulkan masalah yang telah saya bincang dalam video mm. Dan telah kita kupas tadi mm -mm. Tapi selepas daripada itu Bila saya tanya balik kepada pemberita mm -mm. Malaysia kini Dan juga kepada beberapa pemberita lain Daripada H-Market dan sebagainya mm -mm. Saya percaya ada laporan-laporan berita lain Berita harian mm -mm. Dan saya percaya bernama tak silap saya Yang mengesahkan mm -mm. Bahawa keputusan mahkamah rayuan Adalah menggantung hukuman termasuk sabitan oh. Baik Now, walau apapun, perkara ini perlu dijelaskan oleh pejabat peguam negara. Hmm. Iaitu Ketua Pendakwa Raya B. Sidam Baram dan terutamanya peguam negara Idrus Harun. Hmm -mm. Mereka perlu menjelaskan ada atau tidak hmm -mm. perintah penggantungan sabitan. Dan hmm -mm. to be fair, sebenarnya dalam laporan sama, saya ada juga terbaca, B. Baram ada hujahkan membantah Huk apa nama ni penggantungan sabitan hmm. maksudnya ada permohonan dibuat hmm. seperti yang dilaporkan syafi membuat permohonan untuk menggantung sabitan di bawah apa nama ni uh, kaedah section 311 kanun tatacara -tata jenayah hmm. jadi perkara itu telah diujakan, penggantungan sabitan hmm. logiknya maka mesti mahkamah buat keputusan hmm. membenarkan atau menolak hmm. dan memandangkan yang dilaporkan adalah membenarkan penggantungan hukuman termasuk sabitan maka itulah keputusannya seperti mm -mm. yang disahkan oleh laporan berita lain tetapi mm -mm. sebagai rasminya perlu diberi penjelasan oleh pejabat peguam negara mm -mm. juga jika boleh oleh pejabat pendaftar Mahkamah Rayuan dan of course oleh peguam bela tetapi pada masa yang sama mengambil kira bahawa itu adalah keputusan mahkamah mm -hmm. seperti yang dilaporkan maka bukan saja uh, Najib bebas mm -mm. untuk mengatakan dia boleh menjadi calon jika ada PRU mm -mm. tapi pada masa yang sama sebab sabitan digantung maka kita tidak boleh memanggil dia sebagai seorang pesalah jenayah jika benar jika benar sabitan kita. itu digantung Iya saya Jadi hari ni saya kena diamah tak boleh sebut lah Saya serah kepada awak <laughs> ha. Kalau awak nak panggil dia juga penjenayah Dan kalau diambil tindakan itu hak awak untuk membela InsyaAllah saya akan cuba bela <laughs> Tapi secara menghormati kedaulatan undang-undang <laughs> Kalau betul mahkamah telah mengantung sabitan dia <laughs> Maka kita harus menunggu sampai mahkamah bersekutuan <laughs> Sebelum kita nak bebas panggil dia penjenayah atau pesalah <laughs> ha. Sebab itulah Apanya saya percaya ada satu laporan yang betul dan tepat mm -mm. yang dibuat oleh uh, Tun Dr. Mahathir mm -mm. dalam Malaysia Kini mengatakan Najib Razak seolah-olah bukan penjenayah. Mm, dan boleh bertanding dalam okay. PRU 15. Okay. Jadi, ini kedudukan yang rakyat kena faham. Mungkin pada awal pagi, lepas baca berita sekali imbas tanpa mendalami dan menyelami seperti mm -mm. mana Saudara Fadli selam tadi ke dalam. Mm-hmm. -mm. Ramai yang ingat, oh dah lepas mahkamah rayuan, Najib mm -hmm. Razak memang bersalah. Uh, tunggu mahkamah persekutuan. Tapi sekarang ini, mm -hmm. dengan kedudukan penggantungan sabitan dia, mm -hmm. Najib berada dalam keadaan yang lebih selesa mm -hmm. daripada semalam. Mm -hmm. Sejak 28 Julai sampai semalam, orang boleh panggil dia pesalah. Mm -hmm. Sekarang, saya pun tidak akan memanggil dia sebagai pesalah. Bukan sebab dia tak bersalah, sebab menghormati. Perintah mahkamah, mahkamah Pengantungan tersebut Itu rakyat kena faham mm -hmm. Dan itu yang akan memberi kesan Walhal pada masa yang sama Itulah saya percaya Dari segi perundangan Menyebabkan Najib Razak Dan peguam dia Membuat sidang media Seterusnya sebelah mm -hmm. tengah hari tadi Atas sebab itulah sebenarnya mm -hmm. ya? Okey Anda jelas Saya jelas Dan saya yakin semua pun jelas tentang penggantungan hukuman dan penggantungan sabitan adalah dua perkara berbeza. Namun apa pun kita tunggu macam seperti mana tuan haji cakap apa nama rasminya pastinya kena datang daripada pihak pendakwa. Pejabat pendakwa. Pejabat peguam, peguam negara. Peguam negara ataupun melalui peguam bela ia ya, peguam bela dan juga melalui pengesahan daripada pejabat pendaftaran Mahkamah Rayuan. Mm -mm. Tapi pada masa yang sama seperti mana untuk mel untuk melengkapkan jawapan. Mm -mm. Seperti mana Najib Razak mempunyai hak dan telah dimaklumkan dia telah memfailkan notis rayuan mm -mm. untuk membawa kes ini terus ke Mahkamah Persekutuan mm -mm. berkaitan sabitan dan hukuman itu. Mm -mm. Begitu juga. Saya sarankan kepada pejabat peguam negara mm -mm untuk meneliti dan jika sah ada penggantungan sabitan mm -hmm. untuk memfailkan rayuan pendakwa raya terhadap bahagian penggantungan hukuman denda dan penggantungan sabitan tersebut. Oh masih boleh eh? Boleh, itu dia hak dia. Dalam mereka. masa berapa hari tu? Dia ada tempoh 14 hari sebab itu perkara itu perlu dibangkitkan sekarang hmm. supaya pihak yang mungkin tak nampak perkara ini hmm. atau tidak ketahui perkara ini boleh membuat pengesahan dengan pejabat Mahkamah Rayuan hmm. dan jika sah ada tempoh memfailkan notis rayuan hmm. berkaitan sebahagian daripada keputusan ini hmm. iaitu keputusan yang kita tidak atau yang dikatakan tidak memihak kepada pihak pendakwa raya. Hak pendakwa raya bangkitkan sebab PRU boleh berlaku pada bila-bila masa. Betul. Uh -huh. uh, rayuan Mahkamah Persekutuan boleh memang me mengambil 6 bulan, 9 bulan, 12 mm -hmm. bulan, kan macam kita mm -hmm. bincang. So ini adalah kepentingan rakyat. Mm -hmm. Adakah seorang bekas perdana menteri, mm -hmm. seorang ahli politik yang sudah didapati bersalah, mm -hmm. tapi sebab sabitan digantung mm -hmm. boleh dibenarkan menjadi calon? Dibenarkan calon ya? Eh? mengikut hujah mereka Aa, nanti betul. disebabkan penggantungan sabitan mm -mm. maka larangan di bawah perkara 48 fasal 5 mm -mm. telah terlucut mm. Dan adakah kita nak membiarkan perkara itu berlaku di mana ada kemungkinan pesalah ini hmm. boleh menjadi wakil rakyat kemudian mungkin bergantung kepada kemenangan majoriti kerusi parti masing-masing hmm. mungkin boleh kembali menjadi perdana menteri dan kemudian mahkamah persekutuan membuat keputusan hmm. bahawa dia memang bersalah dan kemudian baru masuk penjara sebagai perdana menteri. Adakah hmm. kita nak seorang perdana menteri masuk penjara? Hmm. Bukankah lebih lebih baik, lebih selesa untuk negara Bekas Perdana Menteri masuk penjara mm -mm. Jika dia benar-benar bersalah mm. ha, Ini rakyat kena faham Ini saya bukan nak cakap politik uh, uh, uh. Ini adalah konsep tadbir Urus negara, perlembagaan Jadi saya perlu huraikan perkara ini Di bawah setiap cabang mm -mm. Perundangan yang ada Dan perlembagaan yang ada Saya tidak minat langsung tentang politik Saya lebih minat dan saya lebih pentingkan Urusan perlembagaan dan undang-undang Yakni tata cara negara apakah boleh berlaku mm -mm. dan rakyat kena tengok benda ni mm -mm. Rakyat kena faham benda ni sebab bukan bidang guaman ramai mm -mm. kan bukan bidang perlembagaan menjadi tanggungjawab kami untuk ceritakan mm -mm. kalau saya berdiam diri mm -mm. maka saya tidak berlaku amanah kepada tugasan saya mm -mm. itu saja terima kasih tuan haji wow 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 daripada seronok saya terus tak seronok tapi tak apa dengan apa yang dikatakan oleh kupasan oleh Tuan Haji Hanif Katri, saya yakin ramai di luar sana pemimpin-pemimpin pun menengok di sini kerana saya pun terlintas beberapa pegawai-pegawai kanan yang lain pun berada di sini, saya tak nak sebut nama. Hmm. Saya yakin perkara ini akan diperjelaskan oleh pejabat peguam negara tentang penggantungan hukuman dan juga penggantungan sabitan tersebut. Okey, Haji? Ya, yes, saya. Selepas keputusan mahkamah rayuan tadi. Ya. Yeah. Nah, kali ni tak mau menyelam. Kita stay dekat situ. 200 ha. meter. Okey? Takut nak selam dah. Ah, takut nak selam <laughs> dah. Pasal selam, ya, kena. Selam, ya, kena. Selam, ya, kena. Jadi, <laughs> saya tak nak selam lebih lagi. sidang media peguam yeah. Najib Razak, iaitu Syafi'i Abdullah dan Najib sendiri yeah. melalui online yeah. ataupun Zoom. Adakah itu menghina Mahkamah Dan kenapa PC itu diadakan Untuk nak jelaskan apa ya, Saya percaya ramai yang mungkin Bertanyakan soalan yang sama mm -mm. <coughs> Ya itu jarang sekali kita Lihat <coughs> Adanya sidang media Yang akan mengupas mm -mm. Keputusan uh, Mahkamah mm -mm. Oleh pihak yang kalah mm -mm. Sedangkan dia mempunyai hak dan mm. telah melaksanakan hak mm. Untuk merayu ke mahkamah persekutuan Jadi ramai yang tertanya Kenapa mm. dibuat sidang media mm -mm. ini Dan adakah sidang media ini adalah Menghina mahkamah atau tidak mm -mm. Saya nak mengupas perkara ini Atau menjawab soalan ini dalam tiga perspektif mm. okay. Yang pertamanya Saya telah pun saya percaya Saudara Fadli pun telah mm -mm. Uh, Menonton sidang media ya. tersebut Ya, mm -mm. Saya tengok sampai habis ah, Yang berdurasi 38 minit 40 saat mm -mm. secara seluruhannya dan uh, dalam sidang media tersebut, bagi sayalah sebagai seorang pengamal undang-undang, ada bahagian yang dikeluarkan dalam sidang media itu adalah bahagian yang saya tidak nampak seolah-olah ia ini adalah menghina mahkamah, sebab dilapitkan di dalam penjelasan Syafi terutamanya. ...di mana dilapikkan dengan walaupun mereka menghormati keputusan mahkamah... Mm -hmm. ...tetapi mereka tidak berpuas hati atas alasan ini, mm -hmm. alasan itu dan sebagainya. Jadi, seperti mana dalam sidang-sidang media sebelum ini? Seperti mana berkaitan permohonan penampilan keterangan baru? Mm -hmm. Sidang media yang dibuat pada 2 Disember. Saya setuju itu hak untuk dibuat. Mm -hmm. Sebab pada masa itu, rakyat... Uh, melemparkan tuhuhahan, kononnya Najib memfailkan untuk melengah-lengahkan keputusan Rayuan. Jadi dia perlu jelaskan kenapa dia buat. Walaupun dia akan hujah, dah telah hujah pada tujuh hari bulan, dia terpaksa jelaskan. Dan saya tidak merasa sidang media pada dua hari bulan tersebut sebagai melanggar prinsip-prinsip uh, ataupun etika guaman. Begitu juga beberapa uh, sidang media sebelum itu. Tetapi yang tadi ni, walaupun saya setuju ada bahagian yang boleh dikupas oleh mm. peguam Tapi bahagian-bahagian yang mungkin Orang berpendapat lain mm -mm. Saya percaya pihak-pihak tersebut Mempunyai mm -mm. Uh, hak Dan mempunyai jalan Untuk mengambil tindakan Jika mereka hendak mm -mm. Berkaitan dengan penghinaan mahkamah mm -mm. Iaitu pihak berkenaan adalah pihak pendakwa raya mm -mm. Kalau, kalau misal kata Dalam 38 minit 40 saat sidang media tersebut Ada mana-mana bahagian yang kelihatan jelas menghina mahkamah jika ada mm -mm. saya tak mengatakan tapi jika ada maka itu budi bicara pendakwa raya mm bukan untuk kita nak kata kerana mungkin menghina mahkamah mm -mm. maka sepatutnya syarfi tak buat sidang media no i will not say that mm, -mm. sebab dalam dengaran saya walaupun pedas pedih tapi dia telah melapikkan jawapan yang mm -hmm. melapikkan kenyataannya mm -hmm. dengan mengatakan mereka tidak berpuas hati atas mm -hmm. alasan apa ada bahagian yang lebih keras tapi itu untuk pihak pendakwa raya tentukan yang pertama mm -hmm. jadi menjawab soalan yang pertama mm -hmm. Menghina atau tidak, biar pihak pendakwa raya tentukan. Okay. Dan kalau pihak pendakwa raya percaya ianya menghina mahkamah atau melanggar etika, dia ada dua pilihan. Dia mm -hmm. boleh buat permohonan ke mahkamah rayuan mm -hmm. untuk kebenaran mengambil penghinaan mahkamah terhadap Najib Razak dan atau bersama dengan Syafia Blouang. Mm -hmm. Dan yang kedua, jika dia percaya ada melanggar etika profesion undang-undang, mm -hmm. maka pihak pendakwa, pejabat pendakwa raya boleh membuat laporan kepada uh, apa namanya, Biro Disiplin. Mm -hmm. uh, Disenori BOK Majlis Peguam untuk mengambil tindakan Jika ada asas mm -hmm. terhadap Syafiq Abdullah Itu pilihan mereka mm -hmm. uh, Kita tidak perlu memberi nasihat Percuma kepada pihak pejabat uh -huh. Peguam Negara mm -hmm. Sebab banyak nasihat sebelum ini pun Tidak dituruti. Mm -hmm. <laughs> itu yang pertama Yang keduanya saya percaya Sidang media itu dibuat Bukan kerana mereka Hendak meyakinkan Rakyat tentang apa yang mereka kata kekilafan mm -mm. mahkamah rayuan mm -mm. sebab mereka pun tahu syafii pun tahu sebagai peguam bahawa hujah-hujah itu akan dilebarkan di mahkamah persekutuan kelak mm -mm. dan tidak ada keuntungan dari sudut perundangan dan mm -mm. kehakiman untuk dia melebarkan sekarang mm -mm. padahal kalau dia lebarkan sekarang boleh dipetik oleh pihak pendakwa raya mm -mm. untuk sediakan balasan semasa di rayuan mm -mm. mahkamah persekutuan kelak jadi itu bukan sebabnya tapi sebabnya adalah untuk Meyakinkan rakyat mm. Kononnya mereka masih lagi Yakin mm -mm. bahawa mereka Di pihak yang benar mm -mm. dan akan terus Merayu ke mahkamah persekutuan Kenapa mereka nak yakinkan rakyat mm. Sebab bersangkut rapat Dengan perintah lanjutan mahkamah menggantung sabitan. Yakni kalau betul, uh, kalau betul uh, Najib Razak bertanding, uh, maka dia nak perlu yakinkan rakyat kenapa keputusan mahkamah rayuan salah. Ah, uh, betul. Nampak tak sebenarnya? Nampak. Saya uh, nampak, Allah. saya yakin anda seribu lebih yang tengah tengok live secara langsung ni pun nampak. Ha, jadi tujuan dia adalah untuk cuba meyakinkan terutamanya penyokong dia. Mm -mm. Jangan tinggalkan dia kerana dia tak bersalah kononnya. Boleh. Sebab apa? Sebab dia nak bertanding. Kalau kita okay. okay. bincanglah. Uh -huh. Kalau sabitan itu tidak digantung, mm -hmm. maka besar kemungkinan sidang media tu berbentuk lain atau tidak dilangsungkan. Uh, ...tidak dijalankan langsung. Boleh saya tambah sikit? Silakan. Boleh tak kita katakan sidang media itu berbentuk politik? Uh, dari sudut itu memang betul tafsiran. Sekiranya lah itu sebabnya seperti mana saya percaya... Hmm. ...itu sebabnya, maka betul. Ianya adalah sebenarnya langkah politik. Bukannya langkah perundangan dan kehakiman. Hmm. Ya? Jadi itu sebabnya sidang media itu diadakan... ...dan itulah rakyat kena faham... Hmm. Tapi yang ketiganya... Mm -mm. Memandangkan Syafi sebagai peguam utama Najib Razak... Mm -mm. Dan pasukannya sebab diadakan di pejabat Syafiq... Mm -mm. Berserta dengan peguam di luar... Aa, saya percaya Harwin Dijik turut terlibat dalam sidang media... Walaupun tidak bercakap... Mm -mm. Dan memandangkan mereka telah memilih mm -mm. untuk mengupas... Mm -mm. Dan menyatakan kenapa mereka tidak berpuas hati... Mm -mm. Maka keuntungan daripada itu... Mm -mm adalah yang membenarkan peguam biasa macam saya oh, macam kita gini, ya. untuk berbincang <laughs> dan menyatakan di mana mereka salah. Uh. Kerana sekarang ini kita mempunyai ringkasan alasan penghakiman Mahkamah Rayuan uh -huh. 54 muka surat. Hmm. Uh -huh. Dan kita boleh huraikan insya-Allah uh -huh. kalau saudara Fadli dan para penonton naklah. Insya-Allah semua mesti nak. Uh -huh. Dalam sidang media Najib hmm. Uh -huh. uh, Peguam Syafiq Abdullah mengatakan di Mahkamah Persekutuan Kelak, dia akan mengutarakan tidak kurang daripada 40 isu utama sebagai serangan terhadap Mahkamah Rayuan. Mm -mm. Tapi untuk tujuan sidang media, dia mengatakan dia cuma nak tampilkan dalam 5 isu. Mm -mm. Dan dia telah tampilkan 5 isu. Dan itu kalau kita lihat dan kita analisa penghakiman Mahkamah mm -mm. Rayuan, kita akan nampak dalam alasan penghakiman ini kenapa apa yang dikatakan oleh peguam Syafi bagi pihak Najib Razak adalah tidak tepat dan tidak lengkap. Walau apa pun mm -mm. mahkamah peskua akan menentukan. Mm -mm. Cuma untuk menilai uh, kesohehan dan ketepatan kenyataan Syafi mm -mm. perlu kita bincang kandungan alasan penghakiman. So tiga perkara di situ. Mm -mm. Dia buat sidang media Hmm. Kalau dia berbentuk uh, penghinaan mahkamah Untuk pihak pendakwa raya, pejabat Tan Sri Idrus Harun Dan peguam Sidam Baram untuk menentukan langkah seterusnya mm -hmm. Keduanya memang ini lebih kepada Uh, pilihan politik mm -hmm. sebab tidak ada keuntungan perundangan atau kehakiman yang boleh diperolehi daripada sidang media mm -hmm. itu tetapi disebabkan penggantungan sabitan mm -hmm. maka kita dapat nampak itulah tafsiran yang akan dibuat mm -hmm. untuk Najib bertanding dan mereka perlu yakinkan penyokong mereka mm -hmm. dan rakyat di luar mm -hmm. tapi yang ketiga maka kita dibenarkan berbincang secara am mm -hmm. di khalayak ramai di mana salahnya Syafiq Berpandukan hmm. kepada alasan penyakit Okey Itu kenapa saya tanya Haji Tentang menghina mahkamah ataupun tidak Bila perkataan National Embarrassment <laughs> Yang dibawa oleh apa Syafi'i yeah. Dan juga Najib yeah. Benarkah Haji hmm. Hakim berkata sedemikian Adakah itu satu perkara yang salah hmm. Apabila disebut oleh Hakim Baik Apa pandangan Najib? Sebenarnya salah satu daripada lima isu uh -huh. Yang dibangkitkan oleh Najib Razak Adalah secara khususnya dia uh -huh. mengatakan uh, Very disappointed Ini uh -huh. perkataan yang guna, Very disappointed Dengan uh, penemuan dan uh, alasan penghakiman uh -huh. Mahkamah Rayuan yang mengatakan bahawa It's not in national interest mm -hmm. SRC diwujudkan atau dikendalikan bukan untuk kepentingan negara mm -hmm. not in national interest dan hakim mengatakan it's more of a national embarrassment mm -hmm. adalah malu besar kepada negara mm. now ayat itu wujud dalam penghakiman mm -mm. mahkamah rayuan tetapi dari segi perundangan dan kehakiman bagi saya uh -uh. ayat itu secara tepat wujud dan tidak ada kilaf untuk hakim mengatakan seperti itu selepas mereka menganalisa mm -mm. segala faktor yang telah dibangkitkan sebab apa mm -mm. dalam perenggan 70 hingga 74 perkara itu dapat dilihat dalam alasan penghakiman para 70 hingga 74 hakim telah mengupas uh, berkaitan dengan alasan pembelaan yang diberi oleh Najib di perbicaraan dan di rayuan adalah Urusan SRC ni mm -mm. dilakukan demi kepentingan negara mm -mm. Bukan untuk kepentingan peribadi mm -mm. Iaitu mewujudkan SRC mm -mm. Mengadakan lembaga pengarahnya Untuk dia menjadi uh, apa namanya, pegawai mm -mm. Penasihat emeritus dan sebagainya Untuk mengendalikan SRC Untuk ambil pinjaman kuat 4 bilion mm -mm. Untuk kerajaan memberi jaminan Semua ni untuk kepentingan negara mm -mm. Tapi setelah melihat segala Uh, pembelaan dibangkitkan mahkamah tinggi dan mahkamah rayuan berpendapat tidak segala benda itu tidak membuktikan kepentingan negara hmm. sebab apa cara dijalankan uh, urusan SRC daripada awal ni, ni apa yang hakim cakap hmm. daripada awal terserlah adalah untuk kepentingan peribadi hmm. di mana sebagai seorang perdana menteri awak tidak akan mempercepatkan permohonan Pinjaman daripada kuap seperti mana mm. yang dilakukan dan sebagai seorang perdana menteri dan menteri keuangan awak tidak akan duduk dalam mesyuarat kabinet yang meluluskan seperti mana perlu di bawah undang-undang kabinet yang boleh luluskan permintaan untuk jaminan kerajaan diberikan dan awak kalau duduk pun awak perlu istiharkan. Ke, kepentingan dan kedudukan awak dalam SRC Yang awak gagal istiharkan mm. Dan awak patut tinggalkan mesyuarat Apabila SRC dibincangkan Yang awak gagal lakukan mm. Jadi perkara seperti itu Tidak masuk akal Kalau betullah mm -mm. Tidak masuk akal untuk seorang Perdana Menteri Mana-mana negara Afrika, Madagaskar, Alaska, <laughs> Antartika lakukan Jadi kalau ada Perdana Menteri lakukan macam tu Memanglah national embarrassment Hmm itu keputusan mahkamah tinggi dan mahkamah raya. Mm -hmm. Saya tak tahulah mahkamah persekutuan nak berpendapat apa. Mm -hmm. Tapi sebab perkara itu dibangkitkan mm -hmm. oleh Syafiq dan Najib dalam sidang media, maka inilah dia yang terkandung dalam alasan penghakiman yang pada pendapat saya mewajarkan hakim menyatakan perkara itu. Mm -hmm. ha, mewajarkan dia menyatakan perkara itu sebab Najib yang bangkitkan. It is mm -hmm. national interest. So, mahkamah perlu dapat. It's not only not national interest. Mm -mm. It's a national embarrassment. Mm -mm. Menunjukkan Perdana Menteri Malaysia sampai ke tahap macam tu. Mm -mm. Itu yang memalukan negara. Itu maksud dia dalam konteks itu. Mm -mm. Ha, jadi, kena faham. Mm -mm. Okey, Haji. Yeah. Tentang itu, anda pun jelas. Saya pun jelas. Wajar untuk hakim ha. berkata sedemikian. Saya nak pergi. Ha, ini dalam lagi. Okay. Dalam lagi. Tentang sidang media tu juga, Haji. Baik. Kali ini, biasalah Najib Razak, seluruh dunia tahu, saya tahu, kita semua tahu, anda semua tahu. Di Facebook, beliau adalah raja. Bila sidang media pun, keputusan mahkamah rayuan yang diputuskan pagi tadi, yeah. dalam sidang media, ya, saya tengok tadi, cukup kusyuk saya melihat sidang media tadi itu, hmm. beliau kaitkan pula National Embarrassment itu dengan Forex. Di zaman Tun Dr. Mahathir Baik Apa pandangan Tuan Haji? Baik, saya boleh jawab soalan itu sekarang mm -mm. Tapi saya percaya ada beberapa lagi bahagian sidang media mm -mm. Isu yang dibangkitkan oleh Najib Razak mm -mm. Yang perlu kita huraikan Untuk membantu rakyat yang membaca alasan penghakiman mencarinya mm -mm. Mungkin dengan ringkas saya mm -mm. sentuh sebelum saya jawab soalan okay. saudara Yang pertamanya ada tentang isu dibangkitkan oleh Syafiq Abdullah dia mengatakan bahawa uh, apa nama ni mereka tidak berpuas hati dengan alasan penghakiman kerana antaranya membuat keputusan bahawa segala apa yang dilakukan oleh Najib Razak adalah di atas kepentingan dan keuntungan peribadi mm -hmm. ha? iaitu macam tadi bincangan national interest. Mm -hmm. Perkara ini pun telah dikupas dengan tepat dan betul oleh mahkamah rayuan mm -hmm. daripada faktanya daripada leretan ayat ini gunakan mm -hmm. di, di perenggan siapa nak baca boleh rujuk perenggan 56 hingga 58 dan perenggan 70 dan 71 alasan penghakiman. Mm -hmm. Apa sebab hakim cakap tu ada di situ. Mm -hmm. Jadi untuk Najib Razak komplain pasal benda tu mm -hmm. seolah-olah tiada asas untuk hakim cakap mm -hmm. macam tu itu salah. Ya itu yang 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 keduanya. Kemudian ada juga bahagian yang Najib mengatakan melalui Syafi mm -hmm. kata dia orang tak puas hati mengatakan Kononnya Najib yang micromanage Yang uruskan sampai ke tahap Ranting-ranting akar-akar SRC mm -hmm. Sedangkan Najib tidak duduk situ pun mm -hmm. Tapi di dalam penghakiman Kalau dilihat muka surat lapa, eh, perenggan 87 hingga 92 Hakim telah melalui segala keterangan Dan mendapati bahawa ada keterangan mencukupi Menunjukkan setiap urusan dan nasihat Serta keputusan SRC Memang dikendalikan oleh Najib Sebagai pemegang saham Uh, syarikat SRC hmm. walaupun pegangan saham dia adalah sebagai perdana menteri dan menteri Keuangan hmm. tapi cara dikendalikan setiap keputusan lembaga pengarah hmm. cuma diputuskan atau uh, di disahkan selepas diminitkan oleh Najib sebagai pemegang saham. Hmm. Jadi di situlah kalau nak ikut dari segi undang-undang syarikat pada kebiasaannya lembaga pengarah yang uruskan hmm. tapi dalam SRC lembaga pengarah tidak mempunyai tangan bebas untuk menguruskan hmm. sebagai lembaga pengarah. Sedangkan lembaga pengarah pun dilantik dan boleh dibuang oleh Najib mm -hmm. di bawah kaedah 117 Undang-Undang uh, Syarikat tersebut. Mm -hmm. Jadi kalau Najib uruskan sampai ranting-ranting dan cabang-cabang, mm -hmm. maka kalau itulah fakta yang diperoleh oleh Mahkamah, mm -hmm. maka mana salahnya untuk Mahkamah membuat keputusan mm -hmm. bahawa Najib yang micro manage syarikat tersebut, mm -hmm. walaupun dia duduk di pejabat perdana menteri, mm -hmm. ha, itu yang ketiganya lah mm -hmm. dari segi bacaan tu di muka surat atau di perenggan 87 hingga 92. Mm -mm. Yang keempat, perlu disentuh sebab bila dicara dicakap tu mm -mm. sebagai seorang peguam, saya pun terfikir mm -mm. kalau betul apa yang Syafi cakap, maka boleh dipersoalkan. Hmm. Yaitu -mm. isu berkaitan Syafi kata antara masalah yang mereka hadapi dalam penghakiman mm -mm. adalah mahkamah rayuan telah setuju dengan mahkamah tinggi di mana ada enam arahan mm -mm. bertulis yang dihantar oleh SRC wakil-wakilnya mm -mm. kepada bank-m bank berkaitan pindahan-pindahan duit tersebut. Mm -mm. Dan Syafi mengatakan mereka telah mencabar mm -mm. bahawa enam dokumen ini sebenarnya mempunyai uh, tanda tangan-tanda tangan yang telah pun diletakkan scan scan ya yeah, saya pun ada scan copy contohan macam pemalsuan dokumen ah mm -mm. jadi dikata alasan yang mereka bangkitkan adalah itu pemalsuan dokumen mm -mm. Dan dia mencabar, dia kata kenapa mahkamah rayuan boleh terima dokumen yang dicabar SOHE? Mm -mm. Sedangkan itu merupakan suatu apa nama ni, uh, keraguan kepada keterangan tersebut. Mm -mm. Pada hakikatnya, yang tidak disentuh oleh Syafiq dan boleh diperolehi dalam perenggan 103 hingga 105 alasan penghakiman yang sama. Hakim telah mengatakan, persetujuan antara bank M-Bank dengan SRC adalah... Mereka setuju mana-mana arahan boleh datang melalui scan dokumen, mm. melalui apa nama ni pasted on tanda tangan. Mm -mm. Itu persetujuan. Dan jika perkara itu dilakukan dan kalau betul Najib tidak arahkan, mengapakah Najib tidak bangkitkan bantahan pada masa itu? Hmm. -mm. Jadi bukan mahkamah terima mm -mm. dokumen yang dikhawatiri sebagai mm -mm. uh, telah di-forge mm -mm. atau dipalsukan. Mahkamah menerima bahawa dokumen itu bukan dipalsukan. Mm -mm. Adalah satu sistem yang telah dipersetujui oleh dua-dua pihak. Mm -mm. Itu alasan penghakiman. Mm -mm. Dan sama ada alasan penghakiman itu tepat atau tidak untuk mahkamah persekutuan menentukan. Mm -mm. Tapi di tahap ini ada asas mm, mm. untuk mahkamah rayuan mengatakan perkara tersebut bukan seperti mana yang diungkapkan oleh Syafiq, Syafiq di dalam sidang media dan akhir sekali secara ringkas tapi lebih penting sentuh pasal sebagai raja apa Facebook dan sebagainya <laughs> berkaitan kononnya duit 1MDB ni adalah duitnya datang daripada Arab Saudi SRC uh, Ya uh, 1MDB uh, 1DB, ya. masuk ke SRC adalah duit 1MDB daripada Arab Saudi uh, uh, uh. kononnya uh, uh. itu pembelaan yang dipanggilkan di ditampilkan oleh Najib uh, uh. dan kemudian dia mengatakan itu pun tidak diambil kira uh, uh. mereka mengatakan terdapat saksi yang telah dipanggil iaitu apa namanya Jamil Khair telah dipanggil seorang wakil duta di Arab Saudi telah juga dipanggil seorang lagi saksi yang membuktikan kononnya ada mesyuarat dengan Arab Saudi. Mm -hmm. Kemudian MACC telah pun ditanya soal mm -hmm. dalam mahkamah. Mereka mengesahkan pernah interview Prince Saudi yang keluarkan surat. Mm -hmm. Tapi di dalam perenggan 110 mm -hmm. hingga 113 alasan penghakiman yang sama, Hakim Mahkamah Rayuan telah memberi penjelasan mm -hmm. bahawa walau apa sekalipun, jika pun yang pertama sekali hmm. jika pun wang arab saudi itu masuk akaun najib ianya adalah selepas daripada perbelanjaan yang dilakukan hmm. jadi 42 juta telah masuk sebelum itu hmm. 42 juta masuk belanja dibuat kemudian masuk trench daripada arab saudi hmm. jadi kalau masuk pun tiada kaitan dengan KSSRC hmm dan itu kalau ada kaitan pun bangkitkanlah dalam kes 1MDB. Mm -mm, bukan dalam kes SRC. Ha, jadi itu yang kena dibaca mm -mm. oleh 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 rakyat, kena mm. dipahami. dan di situlah bila kita mendengar ataupun melihat video penjelasan mana-mana pihak dari sudut perundangan. Mm. Saya sarankan baca penghakiman. Mm -hmm. Dalam agama kita pun dinyatakan Ayat pertama yang turun adalah Ikhraq mm -hmm. Bacalah Dan bila hakim telah bersusah payah Menyediakan alasan penghakiman Dengar sidang media Tapi baca mm -hmm. Betulkah dituhmahkan Atau dikatakan Tiada asas langsung mm -hmm. Sama ada mereka berjaya Atau tidak di mahkamah persekutuan Itu cerita lain mm -hmm. Tapi untuk mengatakan Tidak ada asas langsung Itu saya rasa tidak betul mm -hmm. Itu boleh dianggap sebagai memberi salah nyata kepada rakyat mm -hmm. dan boleh menimbulkan kekeliruan kepada rakyat sebab rakyat bukannya forum buat keputusan Betul. forum buat keputusan adalah mahkamah sebab mereka yang menggunakan prinsip perundangan keterangan mm -hmm. fakta peristiwa dan apa nama ni section-section perundangan yang perlu. Hmm. Rakyat bila dinyatakan macam tu maka akan memporak perandakan rakyat lompat daripada kerusi, hmm. lompat daripada katil mengatakan itulah dia keputusan tak betul hmm. sedangkan ada alasan dalam alasan hakimaan hmm. ya. Jadi itu sebabnya kita perlu sentuh perkara hmm. tadi. Now balik kepada persoalan khusus anda. Ya, soalan khusus saya ulangkan boleh, kepada ya, Tuan boleh. Haji ya, Najib Razak, memang kita tahu apa benda dia akan taichi, ya. dia akan serang, dia akan tomah Tun Dr Mahathir. Apa benda pun, hari ini pun saya terkejut. Tak ada kena mengena keputusan Mahkamah Rayuan tu dengan Tun Dr Mahathir, tetapi dia boleh kaitkan hmm. dengan forex. Hmm. Dengan forex. Yang ya. dia kata maksud yang saya faham Ya. Dalam sidang media tersebut itu lebih memalukan. Ya. Jadi apa pandangan tuan Haji? Well, saya rasa saya saya agak seronok bila saya dengar awak mengatakan awak terkejut benda yang tak nak kena mengenai dibangkitkan. Hmm. -mm. Tepat sekali sebenarnya. Oh, tepat eh. Macam mana oh, seronok saya? Semua se betul. Eh? Sebenarnya alasan penghakiman se tu sebab isu national interest. Hmm. -mm. Dan National Embarrassment mm -mm. diungkapkan dalam alasan penghakiman ini, mm -mm. sebanyak 54 muka surat, berkaitan pertuduhan di hadapan mahkamah, mm -mm. iaitu SRC. Mm -mm. Jadi, bila mahkamah mengatakan National Embarrassment, bukan mahkamah compare dengan mana-mana embarrassment lain. Mm -mm. Mahkamah menyebut berkaitan dengan kerana Najib mengatakan National Interest, maka that issue is a National Embarrassment. Mm -mm untuk najib mengatakan secara khususnya saya percaya di uh, garis masa 29 minit. Woi, dengar tu. Najib hafal sampai masa. Cuma ha, baru tengok. Okey. Uh, 29 minit dan diulangi di minit ke-31 ada selang sedikit diulang. Mm -mm. Dia kata perkara ini bangkitkan. iaitu kalau dibandingkan mm -mm. national embarrassment mm -mm. lagi lah embarrassment RCI forex. Mm -mm kononnya mm -hmm. uh, yang melibatkan kerugian 31 bilion, bilion dia sebut mm -hmm. dia sebut mm -hmm. tetapi yang pertama ini bukan berkaitan dengan orang lain mm -hmm. ini berkaitan kes Najib Razak mm -hmm. jadi tiada sebab untuk mempolitikkan perundangan mm -hmm. tidak sebab untuk mempolitikkan kehakiman dengan membangkitkan perkara itu mm -hmm. sama sekali yang keduanya kerana dia Najib yang bangkitkan kata urusan SLCI hmm. adalah national interest hmm. sebab itulah mahkamah kena kata national embarrassment hmm. kalau Najib tak bangkitkan bahawa it is not is not it hmm. is not national interest maka mahkamah tidak perlu pun nak kata is national embarrassment nampak hmm. tak hmm. bukan mahkamah sewenang-wenangnya saja nak mengutuk Najib hmm. Kena baca sebab itu saya kata baca perenggan yang telah saya sentuh tadi mm -mm. Uh, iaitu perenggan 70 hingga 74 ada di dalam situ mm -mm. yang dia kata kenapa national embarrassment mm -mm. sebab dia bangkitkan national interest. Mm -mm. Itu nombor satu. Nombor dua, yang salah dari sudut apa yang Najib cakap di garis masa 31 minit pula sebenarnya adalah kerana di situ dia mengatakan selepas RCI Forex mendapati mm -mm. ada kesalahan di tahap pihak lain mm -mm. kononnya dia rujuk kepada Perdana Menteri keempat lah Tuan itu. Mm -mm. pada masa itu kemudiannya Kerajaan Pakatan Harapan telah menarik balik laporan mm -mm. polis atas keputusan RCI dan telah mengistiharkan NFA file tersebut mm -mm. ini saya nak nyatakan pada hari ini kepada rakyat yang mendengar mm -mm. itu adalah satu kenyataan pada minit garis masa 31 sidang media najib yang palsu. palsu palsu ya bahagian yang mengatakan pakatan harapan menarik balik hmm. laporan polis dan pakatan harapan mengistiharkan NFA adalah dari segi perundangan kehakiman dan etika politik palsu kenapa saya cakap macam tu hmm, jadi najib, najib RCI telah pun dibentuk ataupun dilantik melalui nasihat kerajaan pada masa itu oleh ke bawah Duli Yang uh, Maha Mulia yang di-Pertuan Agong pada 18 Julai 2017 nasihat pada masa itu kerajaannya adalah kerajaan Najib Razak 2017 dan telah dibentuk panel RCI seramai 5 orang mm -hmm. dibantu oleh seorang setiausaha dan kesemuanya Dicadangkan oleh kerajaan Najib Razak mm -mm. Yakni termasuk setiausaha yang bernama Yusuf Ismail Dengar betul-betul ya -betul, eh? fakta semua ni Dilantik oleh Agung atas rekomendasi Najib Razak dan kerajaannya Setiausaha bernama Yusuf Ismail Ada sebab saya sentuh nama ini Kemudian perbicaraan ataupun bukan perbicaraan Inquiry mm -mm. Inquiry telah dilakukan oleh Suruhanjaya Siasatan Diraja Dan laporan telah disediakan dan dibentangkan di dalam Parlimen pada 30 November 2017. Mm -hmm. Kenapa perkara ini penting? Makna kata RCI telah selesai segala urusan kajian dan inquiry pada 11-30 November 2017 mm -hmm. semasa zaman Barisan Nasional mm -hmm. semasa Najib Razak menjadi perdana menteri. Mm -hmm. Dan selepas dibentangkan laporan itu di parlimen Maka setiausaha RCI telah membuat laporan polis mm -hmm. Berkaitan dengan rekomendasi supaya pihak berkuasa boleh mula siasatan mm -hmm. Jadi yang buat laporan polis adalah Yusof Ismail mm -hmm. Setiausaha RCI yang dilantik oleh Agung atas nasihat Najib Razak Bukan Pakatan Harapan Kemudiannya, apabila kerajaan berubah, yang menarik balik laporannya adalah Yusof Ismail, setiausaha RCA yang sama. Yang kalau kalau saya buat laporan kata saya ditumbuk oleh Fazli, hmm. bolehkah orang lain nak tarik balik report saya? Tak boleh. Ha? Cuma saya yang boleh tarik balik report <Sessizing> dan saya kena maklumkan itu perkara munasabah mana-mana <Sess cartoon> rakyat akan tahu. Ha, kalau kita kata ada apa nama ni saudara kita atau anak kita maafkan <Sess shocked> bila dirogol atau dibunuh, kita saja yang boleh tarik balik <Sessceksin> report. Ya, kalau Yusuf Ismail buat laporan, <Sess ihnen> cuma Yusuf Ismail boleh tarik balik report. Jadi ya, Yusuf Ismail tu dilantik oleh Agong atas nasihat siapa? Najib Razak. <Sess <sul> <Sess> Jadi macam mana dia mengatakan Kerajaan Pakatan Harapan yang menarik balik Report, hmm. itulah dia saya kata palsu. palsu Saya kata palsu Yang keduanya Kemudiannya pada Apa namanya Satu hari bulan Julai 2019 Ketua Polis Negara Pada masa itu uh, Saya percaya Fauzi mm -mm. Telah pun membuat pengumuman Kata polis telah pun NFA, no further action, mm. tiada tindakan lanjut. Polis, polis adalah badan berkuasa. Mm -mm. Polis tidak boleh dicampuri oleh apa namanya pihak lain. Mm -mm. Dan kalau polis telah pun mengklasifikasikan NFA atas alasan ...pengadu menarik balik laporan mm -mm. ...salah untuk Najib Razak menuduh... ...Kerajaan Pakatan Harapan mm -mm. yang NFA. Tidak ada konsep perundangan kehakiman... ...NFA oleh kerajaan... ...atau NFA oleh hakim sendiri pun tak mm -mm. boleh NFA. NFA oleh pihak polis. Jadi jangan keluarkan tomahan palsu. Mm -mm. Dan perkara ini dilakukan oleh pegawai yang beliau sendiri... ...nasihat untuk dilantik. Jadi di sinilah dia... Pokoknya juga akan, untuk pengetahuan Najib Razak yang mungkin mendengar mm -mm. dan menonton program ini, <laughs> saya adalah peguam yang mengendalikan RCI. Dengar, sekejap, dan... sekejap, bagi saya sebut. <laughs> ada, ada dua tiga orang yang terlintas di sini yang cukup rapat dengan si polan tersebut. Dengar lagi sekali, Haji, silakan Haji tentang RCI tu Haji. <laughs> pada masa RCI dijalankan sejak penubuhannya pada 18 Julai sampai pembentangan laporan RCI di apa nama ni parlimen pada 30 November 2017 saya terlibat sebagai peguam Tun Dr. Mahathir hmm. dan satu isu yang perlu saya bangkitkan adalah pada masa itu pelbagai dokumen, pelbagai hujah yang telah dimajukan oleh pihak Tun Dr. Mahathir, hmm. pihak kami bagi pihaknya berjumlah 495 muka surat yang telah tidak dimasukkan oleh sekretariat RCI zaman Najib Razak di dalam laporan tersebut. Mm -hmm. Jadi siapa yang baca laporan RCI yang diedarkan di pasaran sekarang mm -hmm. tidak lengkap. Kami telah memberi kenyataan ini kami telah membuat laporan polis berkaitan perkara ini tentang sengaja meninggalkan apa yang dihujahkan Supaya hmm. bila orang baca Orang tak nampak Apa dia pembelaan yang ditampilkan hmm. Bukankah itu satu pengkhianatan kepada arsian hmm. Itu Najib kena jawab Kenapalah mereka buat Najib kena jawab Dan kalau ada siapa nak baca kandungan tu Boleh hubungi pejabat saya Saya boleh bagi salinannya kalau perlulah ha? Kalau Najib Razak nak baca Maka sila minta Ada bayaran dia tapi tak sampai <laughs> 2.6 bilion <laughs> okey apa pun jadi pokoknya berkaitan mm -mm. isu ni uh -huh. uh, national embarrassment tiada kena mengena dengan perkara-perkara lain mm -mm. national embarrassment telah dipetik oleh hakim dan dinyatakan oleh hakim kerana dibangkitkan national interest oleh Najib sendiri mm -mm. jadi Kena baca alasan penghakiman Di dalam konteks yang dia ditulis mm -hmm. Dalam konteks yang dia diluahkan oleh hakim Jangan lebih daripada itu Dan jangan politikkan penghakiman mm -hmm. Dan saya terpaksa menghuraikan perkara ini mm -hmm. Sebab Najib dan peguamnya memilih Untuk mengadakan sidang media mm -hmm. Untuk membuat kenyataan yang secara betul Didatangkan oleh Sadr Al-Fadli Berbentuk lebih politik mm -hmm. Tiada kaitan dengan perundangan dan kehakiman Sekian Jadi... Saya cukup tertarik dengan sidang media tersebut dan juga rakyat Malaysia di tahun 2021 dah cukup bijak pandai. Dan kita sendiri tahu fikir itu kes Mahkamah Rayuan tadi adalah kes SRC tetapi Najib Razak mengheret tentang RCI Forex itu di dalam sidang medianya dan tuan haji telah jawab itu palsu. Najib Razak saya tak mahu nak kata dia nyanyuk, oh, tapi tuan Dr. Mahathir 96, tapi saya tengok dia lagi teruk nyanyuk. Untuk melengkapkan sedikitlah, mm -hmm. daripada Najib Razak nak compare dengan apa yang dia anggap sebagai mm -hmm. patut dibangkitkan RCI Forex, mm -hmm. kenapa Najib Razak tidak compare isu 42 juta SRC ini dengan a further bigger global embarrassment <laughs> 2.6 bilion 1MDB ya saya yakin dengan sistem kedaulatan undang-undang dan saya pun percaya Najib Razak mempunyai hak untuk membela diri di situ mm -mm. perbicaraan sedang berjalan tapi kalau di compare 31 bilion yang dikata mm -mm. jumlahnya pun tidak sah dalam mm -mm. inquiry itu dengan 2.6 bilion siapa lebih tinggi. Mm -mm. Okey, itu saja. Oh, maksudnya angka tu pun yang Najib tembak It tadi tu? Tembaklah tu. Itu pun tidak disahkan dan mm -mm. perkara itu telah dihujahkan. Mm -mm. Sebab itu saya menyatakan perlu membaca segala hujahan mm -mm. dan dokumen yang kami bangkitkan yang sengaja ditinggalkan oleh pihak RCI sekretariat mm -mm. daripada laporannya. Di situ akan menunjukkan bahawa jumlah pun ramai saksi mengesahkan tidak diketahui. Mm -mm. Yang tepat. Okey, seperti mana sebelum ini 2 jam Haji marah kat saya Lengkap semua Kupasan cukup teliti Cukup padu Untuk saya dan anda semua faham Terima kasih seribu lebih Yang tak berganjak untuk menyaksikan live Pada malam ini bersama kami Ini bukan cakap politik Ini bukan cakap wayang Seperti mana Najib Dalam sidang media tadi Tak ada kena mengena forex dengan SRC dan itu pun palsu apa yang dikatakan oleh tuan haji hanif katri apa pun tuan haji saya nak tuan haji kita dah 1 jam 35 minit oh. saya tak nak pergi sampai ke 2 jam alhamdulillah oh. pasal 2 hari lepas pun dah saya nak tuan haji rumuskan apa yang berlaku hari ini sekali lagi pendek padat dan padu silakan haji. Okey, sebagai rumusan yang pertamanya memang betul mahkamah rayuan telah menolak rayuan dan mengekalkan hukuman mahkamah tinggi seperti yang kita tahu berkaitan dengan ketujuh tujuh keputusan esasi mm -hmm. terhadap Najib Razak. Tetapi pada masa yang sama Najib Razak mempunyai hak mm -hmm. untuk merayu ke mahkamah persekutuan, So kita perlu sabar menunggu keputusan mahkamah rayuan. Mm -hmm. Tetapi yang ketiganya ada bahagian penghakiman lanjut mahkamah mm -hmm. rayuan yang telah menggantung hukuman denda mm -hmm. dan lebih-lebih lagi menggantung sabitan dan kedua-dua perkara ini bagi saya akan menimbulkan isu yang wajar diteliti oleh peguam negara untuk memfailkan rayuan berkaitan bahagian itu. Mm -hmm. Tambahan pula berkaitan dengan isu penggantungan sabitan mm -hmm. ia ni melorongkan membuka ruang kepada Najib Razak mm -hmm. jika adanya PRU15 pada bila-bila masa mm -hmm. sebelum perbicaraan mahkamah persekutuan mm -hmm. rayuan mahkamah persekutuan mm -hmm. maka Najib Razak di atas penggantungan sabitan boleh mengatakan mm -hmm. bahawa apa nama ni syarat ketidak layakkan bertanding di bawah perkara 48 pasal 5 telah pun diabaikan mm -hmm. jadi inilah perkara-perkara yang rakyat kena faham mm. dan pihak-pihak berkenaan perlu teliti dan mengambil tindakan lanjut akhir sekali mm -hmm. sidang media Najib Razak melalui peguamnya dan dirinya membuka ruang mm -hmm. bagi dalam pandangan saya membuka ruang kepada kesemua kita untuk membincangkan perkara ini berpandukan kepada alasan penghakiman dan apa yang dibangkitkan dalam kenyataan media. Kalau tidak dibangkitkan, saya pun tak berminat nak men menghuraikan dan melabakkan hmm, jawapan. Sekian yang lebih dan kurang saya minta maaf. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih banyak-banyak pada tuan Haji Hanif Katri yang tak pernah jemu-jemu bila setiap kali saya panggil, dia sentiasa ready. Syukur. Bukan senang Ya, peguam kalau Syafi'i Abdal pun mungkin 40 tahun pengalaman dalam bidang guaman. Syafi'i Abdullah. Eh, Syafi'i Abdal minta ampun, minta maaf. Barah Dua hari lepas Tuan Haji Hanif Katri tersilap tersatu baju dah... hari ini saya Syafi'i Abdal pula. Okey, draw. Kosong-kosong kita. Betul, kosong-kosong. Syafi'i Abdullah dengan 40 tahun pengalamannya. Ya, kita ada Tuan Haji Hanif Katri. Ya, kurang sikit lebih kurang hampir 30 tahun pengalaman dalam bidang guaman. Apa yang dikupaskan, apa yang kami bercakap, apa yang Tuan Haji bagi kita faham, hanyalah ilmu semata-mata. Kerana saya dan anda semua, bukan kita tahu segala-galanya tentang undang-undang. Dan apa yang diberikan oleh Tuan Haji Hanif Katri, saya cukup puas hati. Dan saya baca komen-komen di sini, semuanya puas belaka kerana kupasan tentang keputusan pagi tadi. Ingat, ada lagi mahkamah kesetuan dan dengan harapan kita berharap Jabat Peguam Negara dapat memberi penjelasan terperinci sama ada gantung hukuman ataupun gantung sabitan itu benar-benar berlaku. Dan akhir kalam daripada saya, Najib Razak, kenyataan awak tentang forex palsu. Palsu, palsu, palsu. Jangan jadikan sidang media anda itu untuk menembak orang lain. Kerana perkara itu berlaku di zaman anda sebagai Perdana Menteri. Cakaplah benar Janganlah heret perkara-perkara yang mengarut ke dalam Nak dipolitikkan segala-galanya Akhir kata Kalau dalam sukan dia kata majulah sukan untuk negara Tapi bagi kami Teruskan berkata benar Walaupun pahit Kerana apa Hak kita dijamin perlembagaan Untuk bersuara Perkara yang benar Jangan maki hamun orang Kami tak buat perkara yang tu Gurau-gurauan Mohon ampun dan maaf jika ada terkasar bahasa, tersalah cakap, mengguris hati dan perasaan mana-mana pihak. Mohon ampun dan maaf daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.